Dengan Melaka kita mau datang dengan harapan lah kita akan bermain kuat seperti juga kita main di Selangor, sebab kita nak lari pada pasukan-pasukan di bawah kita supaya tidak dapat mengejar poin kita ni. Dan selebih itu kita cuba mengikat peluang kepada ke Super League ke hadapan. Ternyata kemenangan 4-3 ke atas Selangor minggu lalu belum mampu untuk membawa Kelantan mencapai kemenangan ke atas Melaka di Stadium Hang Tuah semalam. Sebaliknya, kecederaan yang menimpa Halim Jantan seawal minit ke-6 seakan memberi petanda awal bahawa Sang Kancil pula yang akan berlari kencang. Tuan rumah Melaka menggunakan kesempatan yang ada untuk mencapai hajat mereka. Awang import yang baru dipancing tuan rumah, Ermin Zatik, memecah kementuan dengan jaringan pertama 20 minit selepas perlawanan berlangsung. Tidak sampai 5 minit selepas itu, Kelantan hampir berjaya menyamakan kedudukan menerusi Fatur Razi Rozi. Bagaimanapun percubaannya melambung tinggi selepas mendapat hantaran Adamic Martin. Nur Izzam Ali Hassan memastikan 3 mata pasti milik Melaka apabila penyudahannya hasil gerakan Emir Zatik dan Ahmad Tarmini Saiban menemui sasaran pada minit ke-59. Seminit sebelum whistle ditiup pengadil perlawanan, M. Cartison, pelawat memperoleh gol tunggal menerusi setiapakan penalti selepas Hadi Ahmad dijatuhkan Ahmad Tarmini. Raut Sri Maka tidak mensisihkan peluang tapi sudah terlambat untuk mencuri sekurang-kurangnya satu mata buat Kelantan. Melaka 2, Kelantan 1.